Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Okey, video kali ini saya nak terangkan kepada anda fungsi readers. Okey, kita pergi satu persatu. Jika anda boleh tonton lagi video penerangan cara register dan cara buat group section dan attendance, boleh rujuk video saya yang sebelum ni. Okey, hari ini kita nak sentuh pada readers. Okey, boleh klik pada tab readers ni. Okey, kalau tengok kat sini, kita tak ada readers lagi dah. Fungsi readers ni adalah untuk scan QR code menggunakan telefon anda sahaja. Okey. Mula-mula kita create new reader dahulu. Okey, nama ni anda boleh masukkan apa-apa sahaja. Nama ni akan dipaparkan pada apps datang reader. Okey. Contoh kat sini saya nak tulis guru bertugas 01 atau anda boleh terus bagi nama guru tersebut. Jika anda lantik guru tersebut untuk jaga apa, readers ni, terpulanglah kepada anda. Okey, kat sini anda boleh enable atau disable. Okey, jika anda enable, anda boleh catat suhu. Catat suhu pada reader tersebut. Kalau anda disable, unting, jika bila scan reader tu tak keluar suhu, terus tekan next. Okey, kali ini kita nak cuba untuk enable dahulu. Okey, dah masukkan nama, kita tekan save. Okey, ini paparan ID yang saya buat tadi ya. Okey, guru bertugas 01. Okey, username dan password ni, dia auto generate lah. Ya, auto generate dan tak boleh diubah. Okey, di sini juga anda boleh tahu last login ni. Maknanya jika guru tu login pagi tu, pagi tu dia keluar, akan keluar masa kat sini. Jika contohlah anda bagi kat guru bertugas 03, dia tak pernah login, jadi keluar macam ni lah. Dash macam ni. Okey, berbalik kepada apps tadi. Apa yang anda perlu buat dekat phone anda, anda perlu install dahulu. Okey, kalau Android, anda boleh buka Play Store dan download Datang Readers. Datang Reader. Jika pakai iOS, anda boleh pergi ke App Store, download je Data Reader. Dan yang terbaru, Data Reader ni support juga untuk Huawei. Kalau untuk penghantuan anda, Huawei sekarang dah ada apps gallery reader tersendiri. Okey, terutamanya untuk model-model yang latest. Okey, tutorial kali ini saya nak tunjukkan kepada anda menggunakan Android phone. Jadi sama saja jika anda menggunakan iOS atau Huawei, sama saja. Okey, kat sini saya pakai Android. Ni saya dah install dah Data Reader. Lepas tu anda boleh buka apps ni. Okey, tengok kat screen lah. Okey, kita tekan login. Reader username dan reader password. Anda ambil yang ni. 3465 reader 1 untuk username dan password 3465 reader 1 C J I J. Unik sikit lah. Okey, kita masukkan dulu. Okey, tekan login. Ya. Okey, ni paparan apps Datang Readers. Okey, ada 4 fungsi: scan QR, manual entry, contactless mode dan log out button. Okey, reader ni boleh log in satu reader untuk satu telefon sahaja. Maknanya jika anda log in tempat lain, ID yang sama, automatik yang ni akan tendang atau auto log out. Okey, kat sini saya try log in tempat lain menggunakan telefon lain, contohnya to try back dan masuk semula.
Okay, dia keluar macam ni, invalid login. Sebab ada user lain yang login ID ni, ID guru pertukar 01 ni. Jadi untuk mengelakkan perkara ni berlaku, anda boleh create banyak readers. Okay, kita tekan back to reader. Okay, boleh create new readers. Guru bertugas 02, save. Okay. Untuk bilangan readers ni adalah unlimited. Anda boleh buat banyak readers, terpulang kepada anda lah. Contoh saya buat kat sini, guru bertugas 03. Okay. Tanpa suhu record. Okay, contoh lah. Kita try buat satu ID yang enable temperature record ni. Ok, kita tekan save. Ok, selesai untuk ID readers. Ok, macam mana kita nak guna readers ni? Video sebelum ni, saya dah tunjukkan cara nak upload data murid. Ok, kat sini saya cuba untuk tahun 1 yang saya upload ni. Okay, tahun 1 kat sini. Saya dah buat 3 section untuk tahun 1. Okay, yang terbagi kepada 3. Satu Adib, satu Arif dan satu Alim. Attendance ni saya try masukkan 9 untuk satu kelas. Okay, kita try generate attendance card. Okay, ini untuk kelas 1 Adib. Jika saya nak create 3-3 terus, 3 kelas terus, anda boleh tekan dekat sini, generate attendance card. Okay, 1, 2, 3. Ini untuk kelas 1 Arif, 1 Adib dan 1 Alim. Kat sini saya guna nama ringkasnya lah sebagai contoh. Okay, saya cuba print dahulu ketiga-tiga attendance card ni. Dan kita cuba untuk test reader tersebut. Ok, saya dah siap print untuk ketiga-tiga kelas tadi. Kelas 1 Adib, 1 Arif dan 1 Alim. Ok, ni viewnya. Okay, bila anda print keluar macam ni lah. Satu kertas muat untuk 9 murid. Ok, notification dekat telefon saya ni dia keluar macam ni. Ok, dia automatic baca. Ha, tengok tak? Keluar macam ni sebab apa? Sebab QR code ni hanya data reader sahaja yang boleh baca. Ha, kalau app biasa baca, dia akan keluar macam ni. Itu special data readers. Contoh saya nak scan beberapa murid untuk direkodkan dalam dashboard data datang. Ok, saya masukkan suhu sangat mudah, 36.1 contohnya. Confirm. Next. 36.5. Kita ambil lagi. 32 tak logik sangat. 34. Haa, sejuk. Ok. Dan terakhir. Oh, sangat laju QR code dia. 36.8. Ok, saya nak bagi contoh jika murid tu suhu dia lebih 37.5. Ok, apa akan jadi? 38.5. Haa, nampak this attendee, temperature is set 37.5. Please do not allow a train to accident has been caught. Haa, jadi keluar error macam ni. Okay, walaupun keluar error macam ni, dalam sistem, dia tetap record. Okay. Okay, itu sahaja cara nak scan QR code yang kita dah buat tadi. Okay, untuk yang kedua ni, manual entry. Manual entry ni yang kita buat dekat unit ID untuk murid tersebut. Contoh kat sini, saya pergi semula dekat attendance saya.
Manage attendees. Okay. Contoh sini, Adriana Edmirish. Adriana Edmirish M1001. Okay. Dekat manual entry ni, saya masukkan M1001 dan tekan proceed. Okey, keluar nama Adriana Edmirish tadi, tahun 1 Arif. Okey, kita masukkan 25.9. Ini in case lah murid tu terlupa bawa kad unit ID lah kita guna untuk key in suhu dia. Yeah. Okey. Okey, data yang kita scan pada data reader tadi menggunakan telefon tadi akan direkodkan dalam website data.my ni. Okey. Kalau kat sini tulis 7, maknanya 7 orang yang kita dah scan tadi. Today average temperature 36.2 darjah Celsius. Dan total attendees adalah 39. Total ni adalah group tadi. Ya, aku semua ni, attendees ni. Semua sekali. Semua sekali, ya. Semua sekali kita ada 39 orang. Jadi terpulang kepada, kalau anda upload 500, 500 lah yang akan keluar kat sini. 3. Baik, readers tadi. Anda boleh buka semula. Okey, saya dah buat 3 readers tadi. Terlupa. Saya nak test. Nak test yang tanpa suhu tadi. Okey, saya test tanpa suhu tadi. Okey, saya nak test tanpa suhu tadi. Saya log out dulu yang ni. Okey, log. Baik, saya try logging ID yang tanpa merekod suhu tadi. Okey. Try scan QR, satu QR. Okey. Nampak tak? Dia terus verify. Dia terus verify tanpa perlu masukkan suhu. Beza yang tadi. Yang tadi kita scan, kita kena masukkan suhu. Baru boleh confirm kita punya verify. Kita punya attendance tadi. Okey, kalau tanpa suhu, automatic verify. Tak perlu masukkan suhu. Saya ambil satu lagi. Okey. Ya, nampak ah. Okey. Buka semula reader tadi. Nampak tak sini last login ada keluar tarikh hari ini dan masa yang saya login. Jadi anda boleh edit semula lah. Edit semula nama ni, tekan edit. Muhammad Azman contohnya, dia akan keluar dekat paparan reader tadi. Dia keluar kat sini. Misalnya guru putih 03 ni, kalau kita tukar nama, dia akan keluar Muhammad Azman contoh. Okey, setakat ini sahaja tutorial readers, tentang readers. Kita berjumpa lagi untuk video seterusnya yang saya akan terangkan tentang report. Untuk report dan fungsi-fungsi lain tantan.my. Jadi maafkan saya jika ada tersalah cakap atau tersasul bahasa. Kita jumpa lagi video seterusnya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.